Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar? Cikgu berharap murid-murid semua dalam keadaan yang sihat. Pada hari ini, kita akan membincangkan satu isu yang sering dibincangkan dalam kehidupan kita. Kita sering mendengar media cetak atau media elektronik di dalam maupun di luar negara memperkatakan isu ini. Kajian menunjukkan semakin banyak spesies haiwan dan tumbuhan yang populasinya berkurangan kini diancam kepupusan. Bolehkah murid-murid menamakan beberapa contoh haiwan yang telah pupus dan haiwan yang diancam kepupusan? Haiwan yang telah pupus, extinct animals, adalah seperti dinosaur, burung dodo, aquaga, dan serigala Tasmania. Haiwan-haiwan ini tidak dapat dijumpai di dunia lantaran perubahan iklim, cuaca dan aktiviti pemburuan. Di Malaysia, haiwan yang dipercayai telah pupus ialah merak hijau dan one-horned Java rhinoceros. Banteng yang seakan-akan teladang juga dipercayai telah pupus di semenanjung Malaysia. Mari kita lihat pula mengenai haiwan yang diancam kepupusan. Semakin banyak haiwan yang telah diklasifikasikan sebagai haiwan yang diancam kepupusan. Cikgu berikan beberapa contoh sebagai perbincangan kita. Di sini, cikgu akan menerangkan beberapa contoh haiwan yang diancam kepupusan. Dugong. Orang utan, badak Sumatera, bangau, milky storks, penyu, burung enggang, tahukah murid-murid bahawa haiwan seperti kancil, seladang, beruang, termasuk burung merak, dikategorikan sebagai haiwan-haiwan yang turut diancam kepupusan? Walaupun negara kita dikelilingi oleh hutan hujan tropika, tahukah murid-murid ada warisan flora kita yang diancam kepupusan? Bunga terbesar di dunia, Rafflesia, dan tumbuhan seperti periuk kera dan pohon kayu seperti meranti dan neram dikhuatiri akan pupus. Mari kita kaji semula bagaimana haiwan dan tumbuhan ini semakin pupus. Aktiviti pembalakan, perburuan haram,
serta pembangunan kawasan tanah merupakan faktor utama yang mengakibatkan haiwan-haiwan ini diancam kepupusan. Pembalakan haram. Pembalakan haram telah memusnahkan hutan yang menjadi habitat haiwan liar ini. Banyak spesies liar kehilangan sumber makanan dan perlindungan apabila kawasan hutan ini ditebang. Perburuan haram pula lebih menyedihkan. Haiwan-haiwan ini dibunuh dan anggota badan tertentu diproses dan diubah suai menjadi keperluan manusia. Kulit ular sawa, harimau dan haiwan lain telah diproses untuk dijadikan kasut dan pakaian kulit. Taring gajah, tanduk rusa dan badak sumbu dijadikan perhiasan. Telur burung unta dijual sebagai makanan eksotik. Bulu pelepah burung merak dijadikan perhiasan. Pembangunan tanah. Aktiviti pembangunan tanah untuk membina kawasan perumahan, kilang, lebuh raya, malah pembuatan perabot turut membawa kepada kemusnahan habitat. Sebagai warga bumi ini, kita haruslah bertanggungjawab untuk memelihara sekaligus mencegah kepupusan haiwan ini daripada berlaku. Di antara langkah-langkah pencegahan dan pemuliharaan yang harus dititikberatkan ialah menganjurkan kempen membantah pembalakan haram, mendidik masyarakat tentang pentingnya menjaga dan memulihara haiwan dan hidupan terancam secara formal mahupun tidak formal, penguatkuasaan undang-undang, oleh itu, sekiranya kita sayangkan alam sekitar di sekeliling kita dan inginkan haiwan dan tumbuhan yang terancam ini terus hidup, kita haruslah berusaha mengurangkan atau mencegah punca-punca yang membawa kepada kepupusan. Cikgu berharap murid-murid dapat memahami interaksi antara benda hidup. Sehingga kita berjumpa lagi, selamat belajar.